Ay, kenapa? Kenapa kepala Ais? Kenapa biru? Satu Tina tak datang. Antina tak datang. Antina tak datang. Coba Tina datang, datang, datang. Tina lagi datang, datang. Kenapa dai Ais biru? Kenapa benjol-benjol ni? Kenapa benjol-benjol? Cakaplah, tak balik. Kenapa benjol ni? Ais, kenapa benjol? Coba Ais langgar mami, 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 mami. Ais sangka mami sampai benjol. Sampai benjol, benjol. Sampai bila-bila. Apa lah kau cakap ni? Sampai bila-bila. Sampai bila-bila benjol. Sampai bila-bila benjol. Lepas tu Ais jatuh. Berapa hari sokong simpul kata ni? Kan bagus. RM2 Kota macam ana beli kota, ana beli kota, ana beli kota macam tu adanya. Didi. Ya ke? Didi tu. Lepas tu Didi cakap apa? Cakap Didi cakap nak ambil kota. Kota?